Kesungguhan kerajaan bagi menangani ancaman COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin sendiri sentiasa turun padang untuk memastikan keperluan dan sistem penyampaian yang cekap dilaksanakan. Ini termasuk bantuan penghantaran barangan keperluan kritikal bagi menangani pandemik COVID-19 di negeri Sabah dan Sarawak. Saksikan laporannya. Susulan penularan wabak COVID-19, penghantaran barangan kritikal ke negeri Sabah dan Sarawak merupakan antara inisiatif yang dilaksanakan oleh Kerajaan Malaysia. Menerusi Perkhidmatan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM, dua pesawat angkut A400M dan C-130H digunakan untuk membawa keseluruhan muatan seberat 15 tan membabitkan kelengkapan dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Pesawat ini juga membawa barangan dari Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang merupakan 100 kotak sarung tangan getah, selain 44 kotak pelitup muka dan PPE dari Kementerian Pertahanan serta dua peralatan ventilator, 25 kotak pelitup muka dan 22 kotak cecair pembasmi kuman. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin turut melakukan tinjauan persiapan barangan dan proses memasukkan barang bantuan ke dalam pesawat. Turut hadir Menteri Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, disertai Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba dan Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan Datuk Seri Muiz Abdul Aziz. Perdana Menteri turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada anggota TUDM serta agensi lain yang terbabit sebagai barisan hadapan ke atas usaha dalam membantu negara mengawal serta memerangi wabak COVID-19.